Simba. Kucing ayah. Simba. Enak lah. Oh. Koci tengah makan. Simba kacau. Simba kacau koci. Koci tak nak dikacau lagi. Koci ke bulu Simba. Mata pecah macam tidur tapi dia tak tidur. Tu penipu menyamar tu. Penipu. Silau, silau. Pandai betul berlakon ni. Berlakon. Ada slow-slow pun pergi. Boy. Babak dia. Ya, koci belum makan lagi dari siang kan? Ajak kena kacau je. Dah makan. Tak ambil makan. Minum. Haa, tidur balik, tidur. Tidur terus. Bohong. Yang malam ni. Tidur. Dasar kamu. Iyalah tidur tu. Alah, bohong. Alah. Kerja mata pun tahu. Cara kerja mata pun tahu. Koci makan lah, betul-betul. Yang kacau dia, dia nak makan. Simba yang panggil. Nyap. Elakkan mata koci, babe. Pakai wet towel ke towel? Kalau tak ada tisu. Ya. Dia punya pura-pura tidur kan? Dia takutlah. Pergi tadi dia berani tu. Bunda kat sini lah. Pakcik, minum air. Pakcik, minum air. Minum. Minum, dia sedikit nanti. Minum air.